Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Allahumma idfa' 'anna al-waba wal ghala wal riba waz zina wal mihan wa su'al fitan ma zahara minha wa ma batan an baladina hadza khasatan wa an sa'iril biladil muslimina 'amatan ya rabbal alamin. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه لله تعالى. Yang saya hormati seluruh barisan Retirement Fund Incorporated Board Members, dan saya hormati juga Senior Manager Team, HODs, seluruh warga kumpulan wang persaraan diperbadankan ataupun KUAP. Seterusnya yang dihormati juga para puasawan, tuan-tuan guru, para alim ulama, para habaib, muslimin muslimat, hadirin hadirat, mudah-mudahan berbahagia sekalian. Alhamdulillah, syukur kehadirat ilahi sekali lagi dapat kita sama-sama bergabung dan saya dapat bersua lagi bersama dengan warga kumpulan wang persaraan diperbadankan ataupun KUAP, yang mana kali terakhir kita berkampung adalah di bulatan Sultan Azlan Shah di Meru, Ipoh, Perak Darul Ridwan, kira-kira setahun 5 bulan 27 hari yang lalu, bersempena dengan Karnival Rasa Sayang 2018 anjuran KUAP pada 24 November tahun 2018 jam 1:30 tengah hari. Dan kita membincangkan ketika itu tentang retirement preparedness, persediaan-persediaan di ambang persaraan, khususnya persiapan dari sudut rohani. Hari ini pertemuan kita agak istimewa kerana kita bergabung di dalam bulan Ramadan, dan hari ini telah pun masuk 28 Ramadan 1441, hari ke-28 sedang terukir, pertanda Ramadan semakin berakhir. Sudahkah kita, hai hamba-hamba yang fakir, bersungguh-sungguh dalam berzikir? Bulan Ramadan sempurnalah, hampir sempurnalah sudah. Bukan perjuangan yang dibilang mudah. Para pemenang menepuk dada, orang yang kalah kembali tergoda. Alhamdulillah, bersempena dengan tazkirah ataupun kuliah khas bersempena dengan Ramadan Al-Mubarak ini, kita akan membahaskan satu tajuk yang mudah-mudahan bermanfaat, iaitu rayakah kita? Hadirin hadirat sekalian, apa makna raya? Raya ni kalau dalam bahasa kita maknanya besar. Apa yang besar kita panggil raya. Sebab itu alam universe ini kita panggil jagat raya. Kalau jalan yang lebih besar pada jalan kampung kita, kita panggil jalan raya. Orang tu kalau kaya dan dia boleh berjoli dengan kekayaannya, kita panggil kaya raya. Hutan yang besar, yang kalau masuk payah nak keluar kalau tak ada ilmu, itu kita panggil rimba raya. Kalau hantu yang lebih kuat pada hantu lain, dia panggil hantu raya. Kalau kerja-kerja kecil, orang kerja-kerja besar, dia panggil kerja raya. Kalau pasar runcit yang kecil-kecil, kalau yang besar dia panggil pasar raya. Termasuklah juga hari besar, dia panggil hari raya. Itu asalnya. Tapi bagi kita di Malaysia, raya ini sinonim dengan kegembiraan. Maka bila kita sebut hari raya, itu adalah hari kegembiraan. Sedangkan hari raya itu adalah hari besar, hari yang tidak sama dengan hari yang lain. Maka apabila kita sering mengaitkan raya dengan gembira, maka seolah-olah hari raya adalah hari bergembira kerana kita berjaya menempuh Ramadan,
graduate daripada School of Ramadan, dan kita merasakan seolah-olah segala amal ibadah yang telah kita lakukan di sepanjang bulan Ramadan telah diterima oleh Allah. Persoalan, wajarkah kita raya sampai begitu? Rayakah kita bila kita merasakan segala amal kita telah diterima oleh Allah baru-baru ini? Saudara, siapa di kalangan kita yang confident 100% amalan Ramadan kita diterima oleh Allah 100%? Ini tak ada orang tahu. Tak ada orang tahu. Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu pernah berseru pada malam terakhir Ramadan. Kata dia, ya laita sya'ri man hadzal maqbul fanahannihu wa min hadzal mahrum wa nu'zihi. Aduhai, andai katalah aku tahu siapa yang telah diterima segala amalnya sepanjang Ramadan, nescaya aku akan pergi jumpa dia dan ucapkan tahniah kepada dia. Dan kalaulah aku tahu siapa yang diharamkan daripada dapat fadilat Ramadan, maka kalau aku tahu siapa orangnya, aku nak pergi ucap takziah kepada dia. Artinya tak ada orang yang tahu sama ada kita ini diterima ataupun tidak amalan kita. Jadi rayakah kita? Kita tak tahu. Sebab itu dalam menempuh sakit-baki Ramadan ini, kita perlu ada rasa kekhawatiran. Yang pertama, perlu ada sedikit rasa kekhawatiran. Adakah amalan kita yang telah kita buat sempurna seadanya ini Allah Ta'ala sudi menerimanya? Perlu ada rasa kekhawatiran. Jangankan dalam puasa, bahkan seluruh ibadah, apa juga ibadah, kena ada seimbangan antara rasa harapan dan rasa takut. Mesti seimbang. Jangan overconfident 100%. Kita harap Allah terima amalan kita, dan kita ada sedikit takut kalau tak diterima. Mesti ada balance. Jangan 100%. Sebab itu para salafus salih sendiri, mereka khawatir amalan mereka tak dipandang oleh Allah semasa bulan Ramadan. Itu ada kekhawatiran. Kata Ibn Rajab dalam kitab Lataiful Ma'arif, kana ba'du salaf yadra alaihi al-hazan yawma Idul Fitri fa yuqalu lahu innahu yawmu farah wa surur fayaqul saddaqtum walakinni abdun wa amarani maulai an a'mala lahu amalan fala adri ayuqbiluhu minni am la. Kata tuan kitab, para salafus salih dulu, ada di kalangan mereka ketika tiba hari raya Idul Fitri, mereka tak dapat menahan kesedihan. Walaupun kita disuruh bergembira, tapi mereka tak dapat menahan kesedihan itu. Lantas ada orang tegur, tuan guru, hari ni kan hari gembira, hari kita chill, senang-senang. Jawab tuan guru ni, memang benar, tapi saya hanyalah seorang hamba abdi yang diperintahkan oleh tuan saya untuk beramal soleh. Maka saya tidak pasti adakah tuan saya telah menerima segala amal yang saya lakukan, khidmat bakti yang saya curahkan sepanjang Ramadan. Kata Ibnu Rajab Al-Hambali lagi, qala ba'du salaf kanu yad'una Allah 6 ashhuri an yuballighahum syahra Ramadan thumma yad'una Allah 6 ashhurin an yataqabbalhu minhum. Dulu para salafus salih, mereka berdoa kepada Allah selama 6 bulan supaya diterima amalan mereka, supaya dapat menerima atau bertemu dengan Ramadan. Dan mereka berdoa 6 bulan lagi supaya Allah terima pula segala amal yang telah mereka buat pada bulan Ramadan. Ini nak menunjukkan para salafus salih, para ulama dahulu, mereka begitu khawatir, adakah amalan aku sudah pun diterima. Berbeza dengan kita. Kita masuk raya, yahoo, raya. Kenapa gembira? Berjaya menjalani ibadat Ramadan, Allah terima ibadat. Overconfident. Itu kata ulama, ada 5 tanda amalan yang kita tahu bahawa 5 tanda ni menunjukkan amalan kita bulan puasa, bulan Ramadan, Allah Ta'ala terima. Apa 5 perkara ni? Kata Ibn Rajab Al-Hambali dalam kitab Lataiful Ma'arif, yang pertama, jangan ada sikap menganaktirikan bulan lain dengan bulan Ramadan. Jangan menganaktirikan. Ketika Bishr bin Abbad ditanya tentang gelagat orang yang hanya bersungguh-sungguh ibadah di bulan Ramadan sahaja, orang tanya dia, ada orang bulan puasa saja ibadah, ada orang bulan puasa saja dia pakaian apa semua syariah compliant lah.
bulan lain tidak. Macam mana pendapat Tuan Guru? Katanya bi'sal qaum la ya'rifuna Allah haqqa illa fi syahr Ramadan. Inna salih allazi yata'abbadu wa yajtahadu sunnatu kulluha. Sejelik-jelik, seburuk-buruk manusia adalah orang yang hanya mengenal hak-hak Allah hanya pada bulan Ramadan sahaja. Seburuk-buruk manusia. Sesungguhnya orang yang saleh adalah orang yang beribadah dan bersungguh-sungguh mencari redha Allah sepanjang tahun. Jadi jangan dia nak tirikan bulan Ramadan dengan bulan-bulan lain. Yang kedua, dalam kitab Lataiful Ma'arif disebutkan, kita jangan sampai jadi Ramadan oriented, tetapi jadilah orang yang Rabb oriented. Maknanya ada orang dia banyak kepada Ramadan saja. Ketika Ash-Shibli, seorang ulama, ditanya, apakah amalan yang lebih utama antara Rejab dengan Sya'ban? Dia jawab, kun rabbaniyan wala takun sya'baniyan. Jadilah kamu orang yang rabbani, jangan jadi orang yang sya'bani. Kata sya'baniyah juga kita boleh ganti dengan ramadaniyan. Boleh. Maknanya beramal tidak bergantung pada bulan, tapi kita bergantung pada Tuhan. Jangan bulan Ramadan ibadah, nanti Syawal tak nengok, tak semayang, tak menengok lagi dah Quran. Jangan. Itu yang kedua. Yang ketiga, setiap amal yang dilakukan secara berkesinambungan, itu yang paling diterima oleh Allah. Sebab itu kalau di bulan Ramadan kita puasa, baca Quran, qiyamul lail, maka bulan-bulan lain juga perlu kita amalkan secara berterusan. Ketika Aisyah radhiyallahu anha ditanya apakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada mengkhususkan hari tertentu untuk beramal, maka apa jawab Aisyah? La kana amaluhu dimatan. Kata Aisyah, tak. Amal Nabi ni sentiasa continuous, berkesinambungan. Ini hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Yang keempat, tanda orang amal diterima, dia akan diberi pertolongan oleh Allah untuk mengamalkan kebaikan selepas melakukan sesuatu kebaikan. Kata sebagian ulama, sawabul hasanah al-hasanatu ba'daha. Faman amila hasanatan summa tabi'aha ba'da bihasanatin kana dhalika alamatu ala qubulil hasanatul ula. Kama anna min amalil hasanah summa tabi'aha bisayyiati kana dhalika alama raddul hasanah wa adama qubuliha. Pahala kebaikan atau kebaikan yang kita buat selepas selesai satu kebaikan, maka itu tanda kebaikan yang pertama diterima oleh Allah. Artinya kalau Ramadan kita puasa, masuk Syawal puasa pula puasa 6, itu tanda Ramadan diterima oleh amalannya oleh Allah. Sebab itu continuous ni sangat penting. Consistent, consequent, istiqamah sangat mustahak. Berapa ramai orang kuat ibadah, tapi memasuki saja selesai proses ibadahnya, dia tak ibadah lagi. Contoh mudah, orang pergi ke Mekah. Kita heran, masa dia di Mekah, hari-hari pergi Masjidil Haram. Hari-hari. Sembahyang subuh pukul 3 pagi pergi dah. Hari-hari pergi Masjidil Haram. Tapi balik ke Malaysia, haram pergi masjid. Kita pula jadi heran. Bila tanya, Haji kenapa tak pergi masjid? Dia kata pahala di Mekah hari tu tak habis makan lagi, katanya. Pahala kan 100,000 setiap amalan. Dia duduk Mekah 30 hari. Maknanya dia kata kalau aku mati hari esok, Tuhan hutang pula pahala dengan aku. Dia berkira dengan Tuhan. Jadinya jangan kita berhenti untuk beramal selepas daripada melakukan satu amalan. Itu tanda amalan diterima. Dan yang kelima, kita kena selalu bersyukur kerana dipermudahkan beramal. Kata Wahab bin Warad ketika ditanya mengenai amalan pahala amalan-amalan tertentu seperti tawaf dan macam-macam lagi, kata dia, la tas'alu an thawabi walakin sa'alu malladhi ala man wafaqa li hadzal amal min asyukri lit-tawfiq wal i'anah alaihi. Jangan kau bertanya tentang pahala, tetapi tanyalah apakah kamu sudah bersyukur kepada Allah yang telah memberi taufik dan pertolongan
untuk melakukan tugas-tugas tersebut. Baik itu hidup kita ni saudara, kita kena bersyukur, bergantung diri pada Allah dan bertawakallah kepada Allah ketika kita melaksanakan apa jua ibadah. Perlu terus berdoa supaya Allah mudahkan kita nak buat ibadat-ibadat, sama ada sembahyang malam, apalagi ibadat puasa, puasa 6, puasa wajib yang ada berbaki beberapa hari lagi. Begitu juga sifat suka bersedekah, suka berderma. Begitu juga suka baca Quran, suka mengulang hafalan Quran. Ini semua amal ibadah yang sebenarnya tak larat kita buat. Jadi kita kena minta tolong dengan Allah untuk mempermudahkan. Macam ada di kalangan saudara-saudari sekarang, mendengar ceramah ini walaupun baru 10-15 minit, ada yang tak larat dah. Tak larat, tak mampu. Ni pula bulan puasa pula lagi. Baik itu kita kena berdoa untuk dipermudahkan. Ada satu doa Nabi ajar, doa untuk mudahkan segala ibadah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Tuhan, tidak ada perkara yang mudah kecuali Engkau menjadikan ianya mudah, dan Engkau menjadikan kesusahan ataupun sebagai kesedihan menjadi sebaliknya jika Kau berkehendaki. Hadis riwayat Ibnu Hibban. Jujurlah, kita sepanjang Ramadan, hari ini dah Ramadan ke-28, benarkah kita terfikir satu hari kita akan jadi imam di rumah kita? Imam bukan sembahyang biasa-biasa, sembahyang fardu satu hal, sembahyang tarawih lagi. Kita tak pernah terfikir selama ini. Selama ini pergi ke masjid, imam dah ada. Balik kampung, kita ni agak kerja kuap, orang taklah tolak sangat jadi imam. Kalau kerja pejabat agama tu, walaupun kerani, orang tolak juga jadi imam. Maknanya selamat. Jarang orang suruh-suruh lah jadi imam ini. Tapi walaupun kita dalam serba kekurangan, hafal Quran pun tidak banyak, tetapi disebab kita minta pada Tuhan, ya Allah bantu aku yang jadi imam, PKPB ni tak boleh keluar, bantu aku. Allah bantu, elok jadi imam setiap malam. Sudah pasti kita akan merindukan momen-momen sebegini. Tapi itulah pentingnya berdoa kepada Allah untuk dipermudahkan. Baik, selesai. Soalan kedua yang kita nak tanya sebelum kita nak raya beria sangat ni, raya beria sangat melompat-lompat ni, adakah amalan-amalan yang telah kita lakukan sepanjang Ramadan ada berkesan pada diri kita atau tidak? Ada berbekas tak pada diri kita? Kalau tak ada, something wrong lah. Nak gembira apa kalau tak ada? Ayat 34 surah Al-Hajj ada mencatatkan, walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum, dan bagi tiap-tiap umat kami syariatkan ibadat supaya mereka sebut nama Allah untuk bersyukur atas kurniaannya. Fa ilahukum ilahu wahidun falahu aslimu wa basyiril mukhbitin. Kerana Tuhan kamu adalah Tuhan yang Maha Esa, maka hendaklah kamu tunduk taat kepadanya dan sampaikanlah berita gembira kepada mukhbitin. Dalam kitab At-Tahrir wa Tanwir dicatatkan, asalnya perkataan mukhbitin ini diambil daripada al-khabtu. Dia macam satu kawasan rendah yang dipenuhi dengan tumbuh-tumbuhan. Maknanya perumpamaan orang yang tetap tunduk, tawaduk, down to earth, humble, memelihara rendah hatinya, tidak takbur, khususnya ketika melakukan apa juga ibadah. Tak ada niat nak menunjuk, tak ada niat nak suruh orang tahu, tak ada. Dia buat tu hanya kerana Allah. Dalam bahasa yang mudah, al-mukhbitu ini adalah orang-orang yang tawaduk, yang tak ada sifat takbur pun pada diri dia, tidak ada. Dia buat tu hanya kerana Allah saja. Baik itu kata ulama, sifat al-mukhbitun ini, pertama wajalul qulub inda zikrillah. Tandanya bila dia mendengar nama Allah, bergetar hati dia. Yang kedua, as-sabru ala adha fi sabilih. Dia akan berdoa supaya diberikan kesabaran ketika dia diuji ataupun diberikan kesakitan. Yang keempat, iqamatus salah.
Orang yang mukhbitun ini orang yang tetap konsisten menjaga semayang. Dan yang keempat, al-infaq min rizkihi. Dia tak kedekut untuk infak. Jadi selesai persoalan yang kedua. Kalau dua ni boleh jawab, rayalah, tak ada masalah. Yang ketiga, persoalan yang kita kena tanya, adakah kita dapat untuk meneruskan momentum ibadah ini? Dapat diteruskan ataupun tidak? Ada satu ayat dalam Quran yang mana ayat ini begitu berat sekali hingga kan rambut Nabi beruban dek kerana ayat ini. Ada satu riwayat daripada Ibnu Abbas, ma nuzzila ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ayatan ashaddu wa la ashaqqu min hadhihi al-ayati alaihi. ولذلك قال لأصحابه حين قالوا له لقد أسرع إليك الشيب فقال شيبتني هود وأخواتها. Sahabat satu hari dia perasan, kata Ibn Mas'ud, tidak ada satu ayat pun yang diturunkan kepada Nabi yang mana lebih berat daripada ayat ini. Satu hari sahabat tegur Nabi, ya Rasulullah, laqad asra' ilaika syayb, uban tuan nampak makin lama makin banyak ni, makin putih. Apa cerita ya Rasul? Maka dijawab oleh Nabi, yang membuatkan rambutku makin banyak uban adalah kerana surah Hud. Apa kena surah Hud? Surah Hud, lebih tepat lagi surah Hud ayat 112, yang mana Allah Ta'ala menyebut, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wa la tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Maka tetaplah kamu sebagaimana diperintahkan kepadamu dan juga orang yang telah bertaubat bersama kamu, dan jangan kamu melampau batas, sesungguhnya dia Maha melihat apa yang kamu kerjakan. Apa makna maka tetaplah kamu? Fastaqim artinya istiqamahlah. Istiqamahlah. Putih rambut Nabi bila dapat ayat istiqamah ini. Bukan senang nak istiqamah. Istiqamah susah. Kita dah 28 hari Ramadan, tiap-tiap malam sembahyang berjemaah. Boleh terus atau tidak momentum ni pada bulan Syawal dan seterusnya bulan-bulan yang lain? Tak boleh nak cakap. Ini barang tak boleh cakap punya. Susah mau cakap. Sebab istiqamah ni benda susah. Puasa, selepas hampir sebulan kita puasa, bolehkah tuan-tuan teruskan istiqamah ni pada bulan lain untuk tetap puasa Isnin dan Khamis, atau puasa 13, 14, 15 bulan Islam? Payah. Sebab istiqamah ni benda paling berat sekali. Begitu susah. Maka kita berdoalah kepada Allah, moga Allah Ta'ala akan memberi kita jalan untuk memperbanyakkan semangat untuk meneruskan kerja-kerja dan juga ibadah. Sebab itu, kalau tanya lagi soalan, rayakah kita? Raya ke kalau kita sendiri tak boleh istiqamah? Sebab itu bagi orang Melayu, istiqamah ni ada hubungan dengan semangat. Hidup di dunia penuh cabaran, patah semangat, binasalah badan. Hidup di dunia godaannya banyak, hilang semangat, maruah tercampak. Hidup di dunia banyak masalah, lemah semangat, hidupkan susah. Bila semangat kuat dan kukuh, sebarang kerja takkan tertangguh. Bila semangat sudah padam, ke darat sesat, ke laut karam. Tapi bila semangat sudah menyala, sebarang kerja takkan tergendala. Bila semangat sudah berkobar, menghadapi musuh tidak akan gentar. Tapi bila semangat sudah lari daripada hidup, lebih baiklah saja mati. Sebab itu kena jadi orang yang berpendirian teguh. Duduk tegak amatlah kukuh, diterpa ribut tidak akan roboh. Pendirian teguh, dada pun penuh, ditipu daya takkan terkecoh. Pendirian tegas, gagah berani, mentaati sumpah, memegang janji. Cuma ketika kita membicarakan tentang istiqamah ataupun konsisten dalam melakukan sesuatu kebaikan, masalah kita sekarang ni adalah ramai daripada kalangan kita hanya mampu jaga hubungan dengan Allah,
Dia lupa untuk menjaga salah satu elemen yang juga mustahak, iaitu menjaga hubungannya sesama manusia. Sebab itu salah satu daripada perkara yang berat untuk kita lakukan dalam kehidupan, selain daripada susah untuk istiqamah melakukan kebaikan, yang kedua benda susah adalah memikul dan melaksanakan amanah. Itu susah. Syekh Mustafa Al-Maraghi rahimahullah dan Muhammad bin Abdullah Asy-Syaukani As-Sana'ani, dia pernah mengulas tentang amanah. Kita manusia ada dua amanah yang kita kena jaga. Susah. Pertama, amanah kepada Allah. Ini tak boleh lari. Tidak boleh menetak jati, papan di jauh, di belah-belah. Jangan diikut kehendak hati. Kita di bawah perintah Allah. Jadi memang susah, tapi kena dilakukan. Tegakkan syarat dengan undang, tegakkanlah adat yang dipegang, tegakkanlah amanah yang disandang, tetapkanlah hukum yang telah ditimbang. Jadi nombor satu, kita wajib amanah kepada Allah. Yang kedua, amanah kepada diri kita sendiri. Maknanya memelihara anggota tubuh kita daripada buat kerja-kerja mengumpat, mencaci, mengadu domba. Yang kedua, pelihara telinga kita daripada mendengar benda-benda yang tak elok. Yang ketiga, pelihara mata kita daripada pandang benda-benda yang boleh merosakkan nafsu kita. Dan yang keempat, pelihara setiap anggota kita ini daripada dirosakkan. Dirosak bagaimana? Makan tak ada undang-undang. Bila makan, minum tak ada peraturan, berapa kalori dan macam-macam lagi, maka kita pecah amanah dalam menjaga diri kita sendiri. Yang ketiga, amanah terhadap manusia. Dan ini mustahak. Susah. Tapi kalau masih belum dapat dilunaskan, wajarlah kita bertanya, rayakah kita kalau begitu perangainya? Amanah sebagai manusia dengan manusia ini banyak. Amanah seorang anak terhadap ibu bapa, amanah seorang guru terhadap murid-muridnya, begitu juga amanah pekerja terhadap majikannya. Selain juga amanah pekerja dalam mempercayai dan memberi amanah kepada anak buahnya, dan begitulah seterusnya. Lepas itu dalam konteks kita, pada 17 Mac 2020 yang lalu, KPPA atau Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam telah dalam surat bertarikh 17 Mac tahun 2020 telah mengeluarkan arahan WFH, Work from Home, ataupun arahan bekerja dari rumah. Alhamdulillah, ini satu inisiatif yang baik. Tapi sayang, kita dikelilingi oleh orang-orang yang kurang amanah. Ada yang ambil kesempatan dan menganggap ini peluang untuk berhari raya, hari raya. Ini masalah. Walhal, kalau kita sedar, Allah Ta'ala sangat memerhatikan kita, sangat memantau kita. Sebab itu orang tua-tua dulu sangat penting dalam menjaga amanah ini. Adat hidup orang Melayu memelihara amanah sejak dahulu. Adat hidup orang beradat memelihara amanah, dianya taat. Adat hidup orang terpandang, janji diturut, amanah dipegang. Adat hidup orang terbilang, janji ditunggu, amanah disandang. Adat hidup orang amanah, hidup pantang melanggar sumpah, matinya pantang melanggar sunnah. Lurusnya boleh dipercaya, besarnya boleh diturut, setianya boleh diikut, taatnya boleh diikat, sumpahnya menahan lapah, janjinya menahan mati. Apa tanda orang amanah? Duduknya tinggi, tegaknya rendah, kepalanya tinggi, perangainya merendah. Dibawa ke tengah, dia bertuah, dibawa ke tepi, dia berbudi. Itu mustahaknya amanah. Khususnya kita sama kita manusia ni. Antara tuan-tuan yang sedang bekerja dengan majikan, ada amanah. Tapi bukan senang. Sebab itu Imam Al-Ghazali rahimahullah, dia pernah tanya kepada murid-muridnya beberapa soalan. Pertama kata dia, apakah benda yang paling jauh dengan manusia? Ada anak murid dia jawab, yang jauh dengan manusia adalah negara China. Kata Imam Al-Ghazali, tidak. Benda yang paling dekat dengan manusia adalah kematian. Kematian. Begitu mudah sekali manusia sekarang meninggal dunia. Yang kedua, benda apakah yang paling jauh sekali? Anak murid dia jawab, benda yang paling jauh sekali adalah negara China.
Yang tadi benda yang paling dekat adalah ibu bapa, isteri dan macam-macam. Benda yang paling jauh, kata anak muridnya, negara China. China jauh lah dengan Baghdad masa itu. Kata Imam Ghazali, tidak. Benda paling jauh adalah masa lalu, masa lampau kita. Macam kita sekarang berada tahun 2020 bulan Ramadan. Berada pula Ramadan yang paling pelik sekali kita pernah tempuh, Ramadan PKPB, segalanya new normal. Maka kita nak balik ke zaman dulu tu memang, walaupun canggih mana teknologi, tak dapat balik dah. Back to the future, back to the future, back to the past, itu tak dapat lagi. Halal, tak dapat lagi dah. Benda yang paling jauh, masa lalu. Apakah benda yang paling besar sekali? Kata anak muridnya, benda paling besar batu. Kata dia, tak, benda paling besar adalah nafsu. Dia tanya lagi, benda apakah yang paling ringan? Jawab anak muridnya, kertas. Ada yang jawab kapas. Kata dia, tak, benda yang paling ringan meninggalkan semayang. Dia tanya lagi, benda apakah yang paling tajam? Jawab anak murid dia, pisau. Kata dia, tidak, benda yang paling tajam sekali adalah lidah manusia. Dan dia tanya lagi, benda apakah yang paling berat sekali? Anak murid jawab, batu, besi, macam-macam. Kata Imam Al-Ghazali, tidak, benda yang paling berat adalah memikul amanah. Sebab itu dalam Quran Allah Ta'ala ulang tentang amanah ini. Tujuannya mengingatkan manusia, jagalah amanah. Sepatutnya work from home, work lah betul-betul. Ini tidak, mengular, bantai yang tidur bawah meja dan macam-macam lagi. Sebab itu jangan sampai peringkat kita ini lupa untuk menjalankan amanah kita. Imam Az-Zahabi rahimahullah mengkategorikan orang yang mengkhianati amanah itu adalah dosa besar. Baik itu dalam hadis Nabi pesan pada Abu Hurairah, adil amanat ila manil tamasak manitamanaka wala takhun man khanaka. Tunaikanlah amanah kepada orang yang beri percayaan pada engkau, dan jangan khianat orang yang khianat pada engkau. Hadis riwayat Imam Ahmad. Tapi ialah bukan semua manusia dalam dunia ini boleh diberikan tanggungjawab atau menggalas amanah, bukan semua. Sebab itu orang yang nak menjalankan amanah, dia mesti ada sifat-sifat tertentu juga. Sebab itu ada kadang majikan yang pening kepala. Pening lah, kita punya anak buah degil, suruh buat tak buat, ni. Macam manakah saya nak berikan tugasan pada mereka? Ini jangan. Dalam Quran kata Syekh Abdul Muhsin Abbad Al-Badar, dia mengatakan untuk nak pilih seseorang menerima amanah, itu kena pilih. Jangan beri amanah pada orang yang memang tak boleh amanah. Kita akan kecewa. Sebab itu dalam Quran Allah Ta'ala menyusun, ketika Allah Ta'ala mencatatkan peristiwa ketika kedua-dua anak perempuan seorang penduduk di Madian, yang mana dia nampak Nabi Musa mengambilkan minuman untuk haiwan peliharaan mereka. Lalu dua orang anak orang Madian ini lantas beritahu pada ayahnya untuk ambil Nabi Musa bekerja dengan mereka. Tetapi apakah ayat yang digunakan? Qalat ihdahuma ya abati istajirhu inna khaira man istajartal qawiyul amin. Bapa, sesungguhnya ia adalah orang yang bekerja dengan kita. Sesungguhnya dia orang yang paling baik untuk diambil bekerja, dan dialah Al-Qawiyul Amin, seorang yang kuat lagi amanah. Lepas itu kalau orang tu tak kuat, jangan bagi dia amanah, tak jalan amanah nanti. Sama juga ketika jin Ifrit menawar diri untuk mengangkut istana Balqis sampai ke Baitul Maqdis atau Jerusalem. Kata jin Ifrit ini direkodkan dalam surah An-Naml ayat 39. Ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alaihi laqawiyyun amin. Aku akan datang kepadamu, membawa singgasana itu kepadamu sebelum kamu berdiri dari tempat duduk kamu, sehingga benar-benar aku kuat untuk membawanya. Laqawiyyun amin. Aku kuat dan aku dipercayai. Artinya amanah ada kaitan dengan orang yang kuat, boleh dipercayai. Begitu juga kisah Nabi Yusuf alaihissalam. Qala ja'alni ala khazainil ardi inni hafizun alim.
Nabi Yusuf minta kepada Raja Mesir, jadikanlah aku menteri kewangan ataupun bendaharawan negara Mesir. Sesungguhnya aku adalah orang yang hafizun alim, orang yang pandai menjaga dan ada ilmu menjaga. Surah Yusuf ayat 55. Yang penting hadirin hadirat sekalian, ayolah kita bersifat amanah. Siapa yang tidak amanah akan punah ranah. Siapa yang melanggar amanah, aibnya akan terdedah. Siapa meninggalkan amanah, hidupnya takkan semenggah. Siapa melalaikan amanah, hidup matinya tak akan berkah. Siapa yang menolak amanah, bala menimpa, hidupnya punah. Kalau hidup tidak amanah, ke tengah ke tepi orang menyumpah. Kalau amanah disia-siakan, orang benci meranalah badan. Kalau amanah tidak dipakai, hidup pun sama seperti bangkai. Kalau amanah tidak dijaga, ke mana pergi orang curiga. Kalau amanah diingkari, disitulah tempat orang mengeji. Jadi kepada saudara-saudari yang sedang bekerja, work from home, WFH, maka buatlah kerja bersungguh-sungguh. Jangan menipu, monteng dan menganggap ini adalah hari raya. Itu jangan. Kerana kita tetap perlu juga melaksanakan ibadah, walaupun melaksanakan ibadah dan juga kerja, walaupun kita telah pun selesai melaksanakannya setakat yang kita mampu. Jangan ditinggalkan kerja itu. Sebab itu hadirin hadirat sekalian, setiap kejayaan memerlukan kepada pengorbanan. Sejarah mencatatkan, kalau ditinjau ke jendela sejarah, orang-orang yang berjaya semuanya adalah orang yang berkorban. Sebab itu kita bulan Ramadan, kita berkorban. Masa kita, macam sekarang tuan-tuan sedang menonton, ini masa tidur tuan-tuan, tengah hari memang tidur, tak ada masalah. Ada orang dia tanya, kalau tidur tak batal puasa ke? Kalau tidur tak jejaskan pahala ke? Dia begini, tidur ini niatkan ibadah. Naumus shaim ibadah wa sumtuhu tasbih. Tidurnya orang puasa itu dikira ibadah, diamnya dianggap bertasbih. Mengapa begitu? Kerana orang yang tidur jarang melakukan dosa. Mana ada orang merompak masa tidur, mana ada orang buat kerja tak senonoh masa tidur. Jadi tidur itu dengan niat nak mengelakkan buat maksiat, insya-Allah bernilai ibadah di sisi Allah. Dia tidur yang merosakkan puasa. Kalau kita tidur hari ini 28 Ramadan, kita bangun raya ketiga nanti, barulah merosakkan puasa. Kalau tidak, tak jadi masalah. Tapi yang penting, kalau kita nak berjaya, kita perlu berkorban. Korban masa tidur, korban masa senang, korban lagi dan lagi dan lagi. Dan pengorbanan itu sendiri adalah satu kalimat yang syarat dan kaya dengan makna. Kita sendiri lahir dan hidup hasil dari satu pengorbanan. Kalaulah malam ini ataupun pada saat ini usia kita 50 tahun, maka selama 50 tahun jugalah begitu ramai orang yang telah berkorban untuk menghantar kita ke kondisi kita sekarang. Berapa ramai orang yang mendoakan kita tanpa kita ketahui. Pengorbanan orang-orang di sekeliling kita, pengorbanan diri kita sendiri dalam menjalankan ibadah, ibu bapa yang melahirkan dan membesarkan, guru-guru yang mendidik dan mencerdikkan. Ini semua adalah orang-orang yang membantu kejayaan kita. Isteri, suami, anak-anak yang sering berjauhan, semuanya berkorban untuk kita. Sebab itu, kalau tak sanggup untuk berkorban, jangan mimpi dapat kejayaan. Jalankan tugas, tahan beragas. Jalankan amanah, tahan dilapah. Jalankan yang hak, tahan diinjak. Tunaikan janji, tahan dikeji. Membela rakyat, tahan dikerat. Membela bangsa, tahan binasa. Membela negeri, tahan mati. Tahan berhujan, mahu berpanas. Tahan bersusah, berpenat lelah. Tahan berlenjin, tak kering kain. Tahan berteruk, sepepak teluk. Tahan bersensudung, sepepak tanjung. Tahan berbagan, sepepak hutan. Tahan bertumang, berbedak arang. Tahan berkain, selai sepinggang.
tahan hidup berkalang leher, tahan mati berkalang tanah, tahan berhaus mahu berlapar, tahan merapah semak dan beluga. Ayuh, dan tanamkan sifat sanggup berkorban, sanggup melakukan sesuatu dengan cara yang paling baik. Dan itulah sifat-sifat orang yang istiqamah. Justru apabila kita berjaya melalui Ramadan ini dengan penuh istiqamah, barulah sesuai kita nak merayakan betul-betul Ramadan ataupun Syawal pada tahun ini. Sebab itu dalam pelbagai ayat Quran dan juga hadis ada disebutkan, orang yang berjaya konsisten meneruskan momentum kebaikan dia, sama ada dari segi ibadah, dia dapat meneruskan ibadahnya dengan konsisten pada bulan yang seterusnya, ataupun dari segi bekerja, dia berjaya membawa sifat amanah, sebagaimana amanahnya ketika kita berpuasa. Ketika berpuasa kita amanah, kita diajar untuk amanah. Kalau pukul 10 pagi, 11 pagi ada orang tunjuk pada kita gambar mi goreng misalnya, kita amanah berdiri kita akan mengatakan, wahai mi goreng, kau sedap, tapi sekarang kau haram untuk aku. Tunggu pukul 7, 10 minit, kita akan bertemu, wahai mi goreng. Orang tunjuk gambar cendol, wahai cendol, kau sedap, tapi sekarang kau haram untuk aku. Tunggu 7.15, aku cari kau sampai dapat. Artinya dia menahan diri dia. Waktu sahur pukul 7 kita dah selesai semua, pergi ke dapur buka peti ais. Kita tengok ada makanan sahur tadi. Di keliling kanan kita tak ada orang, bibik tak ada, anak-anak masih tidur. Kalau kita makan boleh, tapi kenapa kita tahan? Kerana amanah. Ketika kita berjalan di bandar, adalah orang lalu, orang perempuan pakai pakaian seksi misalnya, kita ternampak, kita alihkan pandangan, Astaghfirullahalazim, Astaghfirullahalazim. Buka televisyen, tengok Netflix sebagai contoh, ada babak, wah, orang tu bercium ke apa yang tak sesuai, kita alihkan pandangan, Astaghfirullahalazim. Kenapa? Kita tahu amanah. Aku sedang berpuasa, ini amanah yang mesti dijaga. Bayangkanlah saudara, kalau sifat ini dibawa ke bulan-bulan yang lain, dibawa dalam alam pekerjaan misalnya, insya-Allah kita akan jadi orang yang begitu cemerlang sekali. Ini baru orang yang layak raya, baru layak. Sebab itu orang yang berjaya konsisten, istiqamah. Dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, inna ahabbal a'mali indallahi adwamuha wa in qalla. Amalan yang paling Allah cintai adalah apabila orang tu berbuat sesuatu kerja secara konsisten, wa in qalla, walaupun sedikit. Hadis riwayat Imam Bukhari. Dia berbuat tidak banyak, dia tidak ibadah sehebat orang lain, tengah malam mengaji khatam sampai beberapa kali satu bulan, tetapi dia buat walaupun sedikit secara konsisten. Yang kedua, Allah Ta'ala berjanji dalam Quran surah Al-Jin ayat 16, wa an law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Dan jika sekiranya mereka tetap istiqamah dalam agama ini, nescaya kami akan la asqainahum ma'an ghadaqa, kami akan curahkan kepada mereka ma'an ghadaqa. Apa artinya? Kata para ulama tafsir, ma'an ghadaqa wal muradu bidzalika si'atur rizki, rezeki yang luas. Artinya orang yang konsisten, istiqamah, tetap konsekuen nak melakukan kebaikan, Allah akan beri dia rezeki yang mencurah, rezeki yang luas. Dan yang ketiga, ini mustahak untuk kita, orang yang istiqamah, orang yang konsisten dengan kebaikan, Allah beri kelebihan kepada mereka. Mereka diberikan ketenangan ketika nak mati atau nak meninggal dunia nanti. Innal ladzina qalu rabbuna Allahu tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Sesungguhnya orang yang istiqamah, mereka mengatakan bahawa Tuhan mereka adalah Allah, dan mereka tetap konsisten dengan agama ini,
maka ketika mereka mati akan didatangkan malaikat kepada mereka untuk membisikkan, la takhafu wa la tahzanu, encik jangan takut, jangan susah hati, don't worry, be happy, saya ada tepi encik, kasih semangat. Surah Fussilat ayat 30. Ayo istiqamah. Orang yang boleh istiqamah, barulah dia boleh mengucapkan raya, baru dia boleh benar-benar menyambut hari raya. Kalau orang tanya raya ke kita, rayalah, sebab dia berjaya menempuhnya dengan istiqamah. Yang terakhir, dalam suasana kita nak mengakhiri Ramadan Al-Mubarak, nak memasuki bulan Syawal yang penuh dengan keberkatan, marilah kita memperkukuhkan dan merapatkan hubungan silaturahim sesama kita. Walaupun ialah ada sedikit sebanyak perselisihan di sana di sini, mana yang keruh kita jernihkan, yang berbonggol kita ratakan, yang kesat kita amplaskan, yang menyalah kita betulkan, yang renggang kita rapatkan, mana yang sakit kita ubatkan, mana yang larat kita ingatkan. Kita jadilah penyuluh di dalam gelita, jadilah penyabar di dalam murka, jadilah benteng dusun dan kampung, jadilah pagar teluk dan tanjung. Kita khawatir dalam suasana semua orang nak mengejar target dan macam-macam lagi, lalu berlakulah perselisihan sesama kita. Kalau kita bekerja dah macam anak beranak, adik-beradik, tapi berlaku perselisihan dan perkelahian, Allah Ta'ala akan menarik berkatnya daripada tempat kita mencari rezeki. Sekarang kalau kita tengok di sekeliling kita, agak menyedihkan. Apa tanda burung perpat terbang rendah hinggap di para? Apa tanda kiamat dekat? Terbit fitnah di mana-mana. Apa tanda burung perpat terbang berarak saban senja? Apa tanda kiamat dekat? Sumpah seranah jadi biasa. Waktu senja jangan ke laut, nanti bekal dimakan ke. Dek kerana suka membawa mulut, cerita sejengkal menjadi sedepa. Kita khawatir di sekeliling kita adalah manusia-manusia yang hanya beriman di mulut tapi hatinya berlumut, beriman di lidah tapi hati menyalah, lidahnya bercabang, langkahnya menyilang, cakapnya belecoh, perangai tak senonoh. Ke tengah memfitnah, ke tepi berdengki, ke laut menghasut, ke darat mengumpat, ke hulu menipu, ke hilir menyindir, ke atas mengampu, ke bawah melapah, ke gunung menyombong, ke lurah menista, duduk mengutuk, tegak membengkak, berbudi mencaci, bersedekah mencerca, bertaring tengking menengking, berkuku seteru berseteru, berpangkat umpat mengumpat, berharta kata mengata, berduit cubit mencubit. Sama keluarga laga melaga, sama kawan makan-makan, sama sahabat sebat menyebat, sama bangsa paksa memaksa, sama serusun pulun memulun, sama sekampung hasung menghasung, sama sedesa cerca mencerca, sama senegeri iri mengiri, dan begitulah seterusnya. Ayuh rapatkan tali perpaduan dan silaturahim sesama kita. InsyaAllah, kalaulah budaya silaturahim ini dapat kita bawa di tempat kerja kita, dijelmakan dalam konteks masyarakat kita, iaitu Syawal adalah momen terindah untuk memadamkan api permusuhan, maka percayalah kita akan hidup dalam keadaan lebih baik daripada sebelumnya. Moga-moga apa yang kita bincangkan pada kesempatan ini memberi manfaat kepada kita bersama. Dalam kita nak berada di penghujung Ramadan begini, sudah pasti kita ada rasa sedikit kesedihan kerana berpisah dengan satu bulan yang kalau kita nak bertemu dengan dia lagi setahun lagi kalau dipanjangkan usia. Dan kita ada sedikit kesedihan kerana tidak dapat meraihkan Ramadan ini dalam suasana seperti yang dahulu-dahulu. Kita ke masjid, iftar jam'i, kita bertadarus beramai-ramai. Tapi percayalah, walaupun kita tak dapat nak melaksanakan Ramadan sesempurna seperti yang lepas, kita melaksanakan ianya pada tahun ini sesempurna seadanya dengan cara kita, kesederhanaan kita. Kita berdoa kepada Allah, moga Allah menerimalah mudah-mudahan amalan kita tersebut.
Moga-moga tajuk rayakah kita pada hari ini dapat memberi kefahaman kepada kita bersama. Sekali lagi saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada seluruh warga dan kepimpinan kumpulan wang persaraan diperbadankan ataupun KUAP yang sudi untuk bergabung bersama kita pada hari ini untuk membincangkan tajuk rayakah kita. Saya berdoa supaya seluruh warga KUAP dan juga orang-orang yang mendapat manfaat daripada hasil usaha keras KUAP ini diberikan rezeki dan kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita berpisah, marilah kita tutup pertemuan ini dengan sedikit doa. Moga majlis sama-sama diberkati oleh Ilahi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min zulumatil wahmi. Allahumma tawwil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa thabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa 'ani syarri ab'idna wa qdi hawaijana fid din wad dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, panjangkanlah umur kami, sihatkanlah tubuh badan kami, terangkanlah hati kami, tetapkanlah iman kami, elokkanlah amalan kami, luaskanlah rezeki kami, dekatkanlah kami dengan kebaikan, jauhkanlah kami dari kejahatan. Kabulkanlah segala doa-doa kami, sama ada dalam urusan agama, dunia dan akhirat. Sesungguhnya Engkau Maha berkuasa atas segala sesuatu. Na'udzubika kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Allahumma inna na'udzubika minal baras wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Selamat menyambut hari lebaran. Minal aidin wal faizin. Kullu am wa antum bi khair. Ingat, ayuh kita dulang pahala di rumah masing-masing. Stay home raya, stay safe raya, tingkatkan ibadah, kurangkan juadah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.